Ke mana kita ni ya? Kita akan ke negeri bersejarah. Assalamualaikum, bersama kami lagi Izzati Syahril, Hidayah Razali di channel Beyond Kalbu. Alright, so Izzati, mungkin di luar sana ramai yang tertanya, apa? Yalah, kita dah buat video, dah banyak video kita buat kan. So mungkin kat luar sana tertanya, apa yang kita buat? Program apa yang kita buat sekarang ni? Okey, sebenarnya Beyond Kalbu ni kita buat program jual beli dan wakaf. Kiranya macam kalau ada pewakaf-pewakaf, kita akan hantarkanlah kita punya produk ke tempat-tempat yang memerlukan. Okey, sekarang ni kita akan hantar ke mana? Okey, so hari ni kita akan hantar di Madrasah Al-Quran Wal Qiraat di Teluk Mas, Melaka. Okey, kalau contohlah dekat luar sana kan ada madrasah atau tahfiz yang berminat dan yang memerlukan kita punya produk, macam mana cara dia? So, untuk untuk proses tu, madrasah ataupun pihak tahfiz ataupun mana-mana pihak seperti surau ataupun masjid yang memerlukan produk seperti Al-Quran ataupun buku-buku ilmiah daripada Beyond Kalbu, just boleh hubungi ataupun WhatsApp di nombor yang tertera. Okey, contoh macam produk Al-Quran kita, dah tahu kan isi dalam dia apa. Tapi untuk ensiklopedia solat ni, orang macam tak tahu apa tu kelebihan kita punya produk yang tu. Boleh bagi tahu kelebihan ensiklopedia solat tak? Okey, nak tahu kelebihan ensiklopedia solat? Alright, jom. Yaya tunjukkan korang apakah kelebihan ensiklopedia solat. So, kelebihan-kelebihan ensiklopedia solat ni adalah maklumat, segala maklumat ataupun ilmu yang berkaitan dengan solat. Bagaimana cara daripada permulaan lah, cara kita nak ambil air wuduk sampailah doa yang kita perlu baca selepas solat. Lepas tu mengandungi keterangan daripada empat aspek iaitu fiqah, falsafah, sejarah dan juga saintifik. So yang paling bestnya adalah ensiklopedia solat yang kita cetak ni, disertakan dengan gambar, gambar raja, peta minda dan juga jadual. So bersesuaian dengan daripada semua peringkat umur. Daripada apa ni, budak-budak kan, diorang kan suka, diorang tak suka membaca tapi diorang suka tengok gambar. Betul? So kita punya ensiklopedia solat ni bersertakan dengan gambar, jadual dan juga graf. Wah, kalau macam tu Zati pun kena ada satu ni. Boleh. So nanti Zati boleh dapatkan di agent Beyond Kalbu. Okey. Alright. Kita ni macam dah lambat lah ya. Jomlah kita gerak pergi ke Melaka. Alright. So jumpa kita orang di Melaka. Alhamdulillah, kita telah pun sampai ke di Ma'had Tahfiz Al-Quran Wal Qiraat Teluk Mas, Melaka. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada hari yang penuh barakah ini kita dihadiri oleh kumpulan-kumpulan iaitu daripada pegawai-pegawai daripada Beyond Kalbu Sdn Bhd. Alhamdulillah, dengan tujuan kerana Allah Subhanahu wa taala, iaitu untuk menyampaikan amanah tuan-tuan dan puan-puan yang disayangi Allah Subhanahu wa taala, iaitu pemberian, iaitu sumbangan ataupun wakaf Al-Quran yang telah dibuat oleh pihak tuan-tuan semua. Alhamdulillah, pihak kami iaitu daripada Madrasah Tahfiz Al-Quran Wal Qiraat Teluk Mas, Melaka, alhamdulillah dengan ini merakamkan jutaan terima kasih kepada sumbangan daripada pewakaf-pewakaf, tuan-tuan dan puan-puan yang disayangi sekalian. Alhamdulillah, pihak madrasah kami hari ini telah menerima sumbangan Al-Quran dan juga ensiklopedia solat. Alhamdulillah. Untuk makluman pihak tuan-tuan, madrasah kami merupakan madrasah berdaftar di bawah Jabatan Agama Islam Negeri Melaka dan kami telah menubuhkan madrasah ini sejak daripada tahun 2016 lagi. Alhamdulillah, pada hari ini kami ada seramai 45 orang pelajar dan juga 15 orang staf kaki tangan madrasah kami. Alhamdulillah, juga setakat ini pihak kami juga merakamkan terima kasih jazakumullah khairan kafirah kepada pihak tuan-tuan yang sudi yang telah diberikan hati oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama menyertai
di dalam aktiviti sumbangan wakaf Al-Quran ini, alhamdulillah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa malun 'amdin min sadaqah. Percayalah kita kepada janji Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan sedekah ini, dengan wakaf ini, ma naqasa malun 'amdin, tidak akan berkurang harta tuan-tuan. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menambah rezeki-rezeki kita, menambah keberkatan kepada kita, menambah nikmat kepada kita, min 'amdin min sadaqah. Tidak berkurang harta tuan-tuan dan puan-puan ataupun hamba Allah Subhanahu wa taala itu dengan aktiviti bersedekah, dengan aktiviti mewakafkan dan sebagainya. Dari sudut harta, dari sudut apa juga, semuanya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ganjaran pahala, ganjaran nikmat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada semua para pewakaf yang sudi menyertai program ini. Alhamdulillah, sekali lagi pihak kami merakamkan jutaan terima kasih kepada pihak Beyond Qalbu dan para pewakaf sekalian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati usaha kalian, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menambahkan rezeki kepada kalian insya-Allah, dan diberikan ganjaran pahala dan syurga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu, pihak kami sekali lagi merakamkan jutaan terima kasih kepada semua para pewakaf yang memberi semangat ini. Alhamdulillah, terima kasih sekali lagi. InsyaAllah ada kesempatan kita berjumpa lagi. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.